Johor bakal mewujudkan tiga lokasi sebagai zon industri perikanan ZIP bagi memelihara habitat hidupan laut yang dihimpit kepupusan kesan projek pembangunan tahun depan. Lokasi yang dikenal pasti merangkumi daerah Muar, Batu Pahat dan Pontian. Esko Pertanian, Industri Asas Tani dan Kemajuan Luar Bandar Negeri Dato' Samsul Bari Jamali menjelaskan inisiatif itu sebagai usaha mengekalkan hidupan laut melibatkan industri penternakan kupang, kerang dan ikan sangkar. Kita juga ambil inisiatif untuk memastikan dan wujudkan apa yang dinamakan Zon Industri Perikanan. Cari kawasan. Kawasan yang ada ni pun kita boleh punya, kita nak pertahankan supaya tidak ada pembangunan-pembangunan yang boleh mengganggu mereka di masa yang akan hadapan. Beliau berkata demikian selepas lawatan ke kawasan berpotensi sebagai zon industri perikanan Kuala Masai di Pasir Kudang, Johor.